ni dia. Okay, hari ni kita nak masak, kita nak buat juadah menu untuk breakfast. Yes, big breakfast. Big breakfast. So memang makan tu dalam plate yang besar. Lepas makan tu memang confirm kenyang. Yes, it's good for brunch actually. Okay. So dia banyak komponen kan? Yes. Komponen. So kita start dengan buat mushroom. Okay. So kita akan masak dia. Okay, satu per satu. Okay, ini bahan-bahan dia. Telur, roti. Ini bahan untuk baked beans, sayur bayam, sausage, tomato dan cendawan. Keju. Kita gunakan cendawan yang segar macam ni. This is the first component lah, Cik Kak Yan. Yang ni yang besar. Kalau yang kecil sikit pun boleh. Lepas ni kita kena potong pula. Kita potong cendawan. Macam ni. Kenapa dia tak? Kita potonglah cendawan macam ni. Okey? Sekejap ya lagi. Abang cakap apa? Potong memanjang je tu. Takkan nak makan seketul besar-besar ni bang? Taklah, aku akan potong pusing-pusing lagi. Okey. Nanti kita akan goreng dengan minyak. Dah lah. Itu je. Nice kan? So nice. Okay, kita masukkan minyak. Kita guna minyak vegetable oil ataupun minyak zaitun. Jangan guna butter sebab butter nanti dia cepat hangus. Dah panas? Tak panas. Boleh lah. So, masuk ni. Ini bukan saja bukan saja sedap, cantik dan juga healthy. Lepas tu kita tabur sikit garam. Itu saja. Okay, dah macam ni, dah lembut lah kiranya cendawan ni. Kita masukkan dalam pinggan. Okay, tak apa. Okay, lepas ni kita buat tomato pula. Kalau rasa kurang minyak, tambah minyak sikit bang. Minyak sikit. Yes. Okay, dah. Kita nak bagi dia, tak payahlah sampai lembik sangat tomato. Sebab kita nak makan dia crunchy. Okay, bagi dia silat. Okay, dah macam ni. Kita nak goreng sekarang ni tak payah. Dah lah. Okay, that's number 2. Lepas tu kita masukkan masuk minyak. Kita masuk bahan ketiga, sausage. Sausage. Sausage ni jenis yang besar. Kalau yang biasa pun boleh. So kita buat 5 sebab kita orang 5 beranak. Dah garing brown macam ni, kita angkat. Jangan terlampau garing sebab kita nak juicy dia biar dalam dia ada rasa juicy. Sedapnya. Kan bau dia sedap. So minyak dia ni kan ada bau-bau smoky dia lagi, so kita goreng telur. Telur sampai. Cepat. Okey. Au. Okeylah, nak belajar, okey. So kita goreng telur. Telur ni nak cantik, dia minyak banyak sikit. Ni tak berapa cantik lah sebab ada yang coklat ni kan. Kita bumbu garam. Dia semua nak garam. Tak tahu tu ada darah tinggi. Kan cantik. Nanti kita kena tukar minyak lah bang. Minyak ni dah ada air. After this kita masak sayur dulu. Okey, kita masak. Okey, Kak Yan tunjuk sebiji lah. Nanti kamu akan habiskan 5 lah.
So dah macam ni dah okey. Bak-bak sudu. Okay, kita nak kuning dia jangan pecah kan. So ambil sikit minyak. Kat sini. Wow! Kiranya telur ni suka hati kita lah kan nak buat macam mana kan. Think kita Nak scramble egg pun boleh. tukar minyak kejap ya. Tukar minyak, kita masak sayur. Oh, masak sayur terus. Okey. Bos kata masak sayur terus. Okay. Oh, masuk. Naklah dia apa green. Green tu. Kejap aja lah kan. Kita taruh ni. Oh, ni taruh ni. Kita taruh apa ni? Garlic. Masuk garlic sikit. Dan kita Okay, dah macam ni kita tutup api ya. Sebab kita tak nak dia layu sangat. Kita ambil cheese yang kita parut. Yes. Tengok macam tak nak berhenti je parut cheese ni kan. Alright. Abang. okay. Ambil cheese dulu. So kita masukkan ke dalam bekas. Okay, kita bakar roti. Kuali betul-betul panas. Kita masuk roti dulu. Okay, dah macam beberapa saat kita letak butter. So, kita nak rasa roti ni buttery. Okay, kita balikkan. Ikutlah nak bakar banyak mana. 5 topeng ni kita 5 Kita buat 5, tak apa, kita buat 2 dulu. So, dah macam ni, kita angkat Okay, last kali kita nak masak dia punya baked bean. Yang ni Cik Mio yang masak lah sebab ini resepi dia. Go. Okay, nak buat baked last kali nak buat baked bean ni kita kena guna bawang merah. Okay. Selalunya baked bean ni orang boleh makan macam tu je kan, panas sikit masak je kan. macam tu je. Kita suka nak masak bagi pedas, tumis lah kata orang. Taruh cili. Jadi dia macam kita Malaysian lah. Okay, ini memang apa dapat resipi kan? From my friend from Sri Lankan. She said that apa sedap je makan macam tu je dia kata. Sometimes orang bubur dia bubur kari kan? She did put curry. Okay, ni kita bubur bawang, biar bawang banyak sikit. Nanti kita akan tumis dengan chicken salami. Chicken salami tu itu Kak Yan lah punya idea kan. Kita nak bagi dia rasa smoky sikit. Macam ni kan. So kita dadu-dadukan lah. Tak payah banyak kan? Tak payah banyak. Kalau banyak pun tak apa. Lagi sedap. Okay, so kita panaskan api. Kita boleh mulalah. Okay, kita masuk bawang dulu ya. Sebab kita guna juga bawang putih. So, tapi kita masuk bawang dulu. Sebab kita nak bawang ni layu. Kalau kita masuk bawang putih dulu, nanti bawang putih tu hangus. Okay, kita masuk bawang ni dulu. Biar dia layu. Dia ada lagi. Okay, kacau-kacau. Kita masukkan bawang putih. Nak bagi berasa lah sikit kan. Caramelizkan. Juga cili. Ikut suka lah nak banyak sikit. Nak bubur apa tu? Serbuk cili pun boleh. Nak bubur cili flakes pun boleh. Okay, kita kacau-kacau. Kak ini bubur cili banyak ni sebab kita orang suka pedas. Sampai lasi pun digaring sikit. Masuk garam ni. Masuk baked bean. Masak je lah, kalau nak tambah air pun boleh. Kak rasa okey lah sebab nanti bubur air nanti berenang-renang pula dia kat dalam pinggan kan. So kita masak sekejap. Dah rasa okey. Kita transfer dalam mangkuk ya.
Masak dah. Okey, kita tutup api. Kita masukkan dalam mangkuk. Okey, cantik tengok merah. Kita boleh start nak buat Kita dah boleh. Kita susu semua kat dalam pinggan. Okey. Alright. Kita nak ambil pinggan. Untuk 5 orang ya. Okey, dah siap. Jom kita rasa bang. Nak rasa ni dulu. Nak rasa the baked beans. Dah Nak rasa ni. Wow. Okey, orang baked beans. Oh my god. Sedap ah. Betul. Sedap. Dah jatuh ah. Minum. Ya. Sayang. Wow. Ini itu dia. hasil hari ini. Fantastic, Sedap. amazing. Okey, boleh jumpa esok pagi. Okey, bye. Bye. Cuba.